Oh iya. Halo Santi. Santi. Wow. Santi. Rita. Karo bawa rencana. Dinas RS 3. Tah, Rita. Rita. Wuhui. Rembes ya, belum mandi ya, Tah. Kerja no. Rita, Rita, Tah. Rita, heh. Sayang. Rita, Rita. Tah, sombong itu. Tah. Rita. Eh. Eh. Tah. Rita, sini. Eh. Rita, Rita. Eh. Eh, sini. Tah. Rita. Sombongnya tuh Rita. Wah, kayak sepur. Dua, wow.